drama Basiri terbaru, Kemarin Cinta. Lakonan Syukri Yahya dan Rin Rahim sebagai watak utama. Arahan Jamal Han di bawah terbitan Cinema Stage Production Sejak Berhad. Menampilkan lakonan Syukri Yahya, Rin Rahim, Intan Lidiana, Sharifah Husna, Aisyah Azman, Amin Nafis, Azri Sabri, Liza Abdullah, Zaidi Omar, Jasmine Hamid, Zafrul Nurdin, N. Abdullah, Hafizuddin Fazil, Helmi Hamdah, Azza Ili, Emilda Rasmila, Faizul Syarin, Irfan Daniel, Yasmin Aurora. So guys, jangan lupa tonton drama Kemarin Cinta pada Disember nanti. 26 episod yang pasti jalan ceritanya sangat menarik. Jangan lupa like, subscribe dan tekan loceng untuk dapatkan info serta sinopsis drama-drama yang akan datang.